Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua khususnya pelajar cikgu di Google Meet dan pelajar-pelajar di di live. Hari ini kita nak sambung bagi kertas 2 percubaan SPM tahun 2021. Bab 5 rangkaian dalam teori graf. Terus kita pergi pada soalannya. Rangkaian dalam teori graf kertas 2. Kita akan ke, pergi pada bahagian A dahulu. Raja satu menunjukkan satu graf tak terarah dan berpemberat. Eh? Senaraikan set bucu. Senaraikan set bucu. Jadi dalam set bucu ini kita boleh mula daripada bucu H. Okey. So H J K L M N dan P. Betul? Okay, senarai kan H J apa lagi? K K L L M N dan P. Ya, okay, kita pergi pada soalan 1B, lukis satu pokok dengan jumlah nilai pemberat yang minimum. Okey, pertama apa ciri-ciri pokok? Ya, dia jalan sehala dan akan bila dalam perjalanan dari bucu ke bucu dia akan jalis jalan sekali saja dia akan melalui bucu-bucu hanya sekali saja. Ya? Boleh? Dan dia tak ada, tiada bucu yang terpencil. Bucu yang terpencil. Dan sebelum ini, cik, cikgu dah bincangkan dalam kertas satu tentang bucu terpencil boleh rujuk kepada video cikgu di FB live rakaman sebelum ini atau boleh terus ke saluran youtube cikgu cikgu Syam Ajabat TV cikgu Syam Ajabat TV untuk melihat apa maksud bucu terpencil jadi di sini kita lihat Seterusnya adalah jarak yang terpendek. Eh, maksudnya jarak terpendek. Di dalam ni beritahu lukis satu pokok dengan jumlah nilai pemberat yang minimum. Itu maksudnya jarak yang terpendek lah. Eh, pemberat dia tu dia tak tulis eh, sebagai apa? Sebagai jarak ke ataupun sebagai satu Berat ke Kilo ke Atau unit-unit yang lain-lain Tapi kita andaikan sebagai satu jarak Maksudnya Untuk bagi kefahaman Yang terpendek eh, Atau yang minimum Dari sini kita kena Hubungkan semua titik-titik ini Okey Semua titik ini dengan Sisi Okey dengan sisi dan kita akan dapat pemberat itu minimum. Eh? Paling pendek lah. Jadi kita boleh sambungkan H dengan N ke ataupun H dengan J untuk langkah pertama. Untuk langkah pertama. Manakah nilai pemberatnya minimum antara H dan N dengan H dengan J. kita boleh mula daripada h dan j kan 25 kalau hdn ni pemberatnya lebih besar daripada 25 Aka kita boleh mula daripada h ke j boleh okey h dan j Ataupun kita boleh mula daripada P dan J. P dan J. Kalau keliru eh. Sebab nak, kita mahu sehala kan. Jadi kita boleh mula P ke J. Lepas tu P ke M eh. P ke J. P ke M. Seterusnya J ke H. Okey 25. Lepas tu J ke K. Jadi J ke K adalah nilai pemberat yang minimum eh yang kecil berbanding P ke K eh P ke K 27 kan jadi kita ambil P ke J P ke J nampak tak P ke J J ke H J ke K Okey, ni nampak ni jalan dia jalan sehala bagaimana okay, dengan bucu N, M dan L. Pastilah kita akan lalu sehala dari P ke M kan? P ke M. Tak ada jalan lain yang boleh. Kita lalui P ke M. Seterusnya M ke N. M ke L. Boleh? Jadi kita akan mula P ke J. PJ. J ke H. J ke K, okey. Pastu P ke M, M ke N, M ke L. Tapi kita nampak, jadi kita nampak ada bentuk gambar rajah pokok. Boleh? Terus kita lukiskan. Terus kita lukiskan. Okay, boleh salin ataupun screenshot bagi uh, soalan satu ini ataupun nak dapatkan uh, kertas soalan ini boleh sertai google classroom cikgu boleh sertai google classroom cikgu cikgu dah beri link ok jadi koleksi soalan ini Cikgu akan beri percuma. Okey, beri percuma. Tapi ada sikit uh, cikgu minta untuk sebangan untuk pengurusan. Untuk cikgu letakkan semua polisi-polisi kertas ni di dalam Google Classroom. Eh. Google Classroom cikgu. Boleh-boleh? Boleh tengok link di komen. Eh boleh lihat link di komen untuk join untuk sertai Google Classroom cikgu untuk dapatkan kertas-kertas soalan koleksi percubaan 2021 eh untuk seluruh negeri seperti Terengganu, Negeri Sembilan, Melaka. Okey dan Uh, kertas SPB umum. Okey, sudah? Okey, jika, jika sudah, kita terus kepada soalan dua. Kita pergi kepada soalan dua. Boleh-boleh? Okey, sebelum tu ada soalan. Untuk soalan satu, ada soalan. Okey, tulis dekat ruang komen ataupun untuk pelajar cikgu di Google Meet. Boleh respon. Kita okay, terus kita ke soalan dua. Terus kita pergi soalan dua. Rajah tiga menunjukkan graf bagi enam pasar raya yang terdapat di bandar. Bandar apa tu? Manisa. Eh? Jarak antara pasar raya itu ditunjukkan dalam kilometer. Okay, ini pemberat ni ada unit kilometer. Eh? Ditunjukkan dalam graf. Okey, lepas tu kita lihat di bawah rajah itu seorang pemekar roti perlu ke semua pasaraya bagi menghantar stok bermula dari pasaraya P eh dan berakhir di pasaraya U. Okey. Seorang pemekar roti pembekal roti perlu ke semua pasaraya bagi menghantar stok bermula dari pasaraya P dan berakhir akhir di pasaraya U. Ya, okay, apa soalannya? Apa soalannya? Baik, dia beritahu lukis satu graf terarah. Okey, lukis graf terarah. Pemberat mewakili jarak terpendek dari pasaraya P ke pasaraya U dengan syarat semua laluan hanya dilalui sekali saja. Okey, dilalui sekali saja. Maksudnya graf ger pokoklah eh. Jadi kita lihat mana yang lebih pendek. Eh? Mungkin jarak yang terpendek P ke U. Okey, P ke U. Mungkin dia boleh lalu P ke R. 6.5 km eh. Nampak lebih pendek berbanding P ke S. Ini 7.5 km. Ataupun P ke Q 9 km. Tapi kita lihat yang lain eh. Kalau kita lalu P ke R 6.5. Ia akan lalu R ke T 8.5 dan T ke U eh, 4.5 km. Eh, jadi kita lihat jumlah ni berapa? 6.5 tambah 8.5 kan? Kan? Okay. Ia akan jadi 15 km campur dengan 4.5 19.5 km. dekat Cuba semak Tapi dia kena Dicakap situ Ok satu gram Pembulat Ni jarak R ke U Dengan syarat Dia kena lalu semua Maksudnya kena lalu semua Bukan PRTU U saja Dia mesti lalu P ke S Mesti lalu R Mesti lalu Q Mesti lalu T Mesti lalu U kan, daripada soalan tu jadi dia ketuk balik soalan tu lukis okay, satu graf terarah pemberat mempunyai jarak terpendek dari pasaran P ke pasaran U dengan syarat semua laluan hanya dilalui sekali sahaja jadi semua laluan kena lalu eh? jadi kita mesti lalu P ke S dahulu kalau S ke T tak ada laluan-laluan lain kalau kita lalu S ke T maka kita dah lepas ke R hmm. ataupun S ke T jaraknya lebih panjang berbanding S ke R jadi kita kita pilih R S T S R eh S ke R eh. 5 kilometer. Berbanding S ke T. Lalu kita lalu. P, S, R. P, S, R. Okey. Lepas tu. R ke Q ke atau R ke T. Lalu R ke T ke ataupun R ke Q. Kalau jaraknya lebih pendek. Kalau kita bandingkan. Okey, ada boleh respon? R ke T ke R ke Q. Sebab kita dah lalu, kita dah pilih P ke S, S ke R. Okey, selanjutnya R ke Q ke R ke T. Kita nak pilih. Sebab jaraknya lebih pendek eh. RQQ okay, ke RQQ eh? 6 kilometer sebab QKT tu 7.8 eh berbanding RT 8.5 kan. Jadi kita lalu RQQ ke QKT ke 7.5 km. Seterusnya, akhirnya T ke U 4.5 km. Boleh? Okey kita lukiskan jarak yang terpendek. Selanjutnya, B, hitungkan jarak terpendek dalam kilometer berdasarkan graf yang dilukis di A. Jadi, kita tambahkan semua jumlah kilometer eh, dalam kilometer bagi laluan P ke U. Eh. Okay, Semak guna kereta masing-masing untuk kira untuk cikgu berapa dapat. Dapat berapa? 30 berapa? Perpuluhan berapa? 30 perpuluhan berapa? Okay, boleh respon 30 perpuluhan berapa itu? Betul 30. 30.8. 30.8. 30.8. Eh, Okey, ada soalan? Dah sempat salin? Okey, nak salin boleh salin dahulu. Atau screenshot. Cuba beri kamu screenshot ataupun nak dapatkan uh, soalan lengkap bagi kertas dua percubaan bagi sekolah berasma penuh seluruh negeri boleh dapatkan di dalam Google Classroom Cikgu eh boleh sertai sama-sama ke kelas Google ataupun Google Classroom Cikgu eh Link cikgu berikan setekan dekat ruang komen FB eh. Link cikgu setekan di ruang FB. Bagi pelajar, cikgu di Google Meet. Melihat dekat link. Dekat in, dekat in call message. Link cikgu dah beri ataupun cikgu dah imbat pelajar-pelajar cikgu dalam Google Classroom. Okay. Boleh tekan untuk sertai ya. Cikgu dah invite pelajar-pelajar cikgu ke dalam kelas Google cik, Classroom cikgu ya. Boleh cek Gmail masing-masing. Boleh cek atau semak Gmail masing-masing. Boleh semak Gmail masing-masing. Cikgu yakin dan percaya ada dah, dah mak turun ataupun boleh print untuk buat jalan kerja ataupun salin yang kerja apa-apa jawapan yang cikgu berikan ini. Boleh? Okay, ada soalan? Ada soalan? Okay, kita pergi ke bahagian B eh. Kita pergi kepada bahagian B, bahagian A. Empat markah jumlahnya untuk setiap soalan. Untuk bahagian B. Okey. Ada dua bahagian utama soalan ini. Dengan perlutukan sembilan markah keseluruhannya. Eh. Baik, kita baca soalan. Baik, kita baca soalan. Raja sebelah menunjukkan graf yang punya gelong. Okey, ada gelong. Dekat R ni. Dekat bucu R, gelong. Okey, kita dah bincang tentang gelong eh. Dalam kertas satu. Dan dalam buku kelas, kelas cikgu. Dalam bab, bab lima ni. Kita bagi tiga tempat. Dan berbilang tepi. Okey, berbilang tepi. Yang ni. Ini. QKS okay. dan PKS eh. Nampak tak? PKS ni. PKS. Baik, soalan. Berdasarkan rajah 11, tentukan set tepi E. Set tepi E. Eh? Jadi set tepi E maksudnya bucu antara bucu eh. Okay, bucu ke bucu ada satu sisi yang menghubungkan bucu ke bucu. Itu satu set. Eh? Kita akan senaraikan pasangan bagi bucu ke bucu yang dilalui oleh satu sisi. Boleh? Okey, cuba senaraikan. Cuba senaraikan set tepi E. Set tepi E. Okay, set tepi E ni, simbol E ni maksudnya H. Tepi eh. Lawan bagi bucu. Bucu simbolnya V kan. Vertex. Bahasa Inggerisnya vertex. Jadi kita cari set tepi E dahulu. Okey, senarai kan. Cikgu bagi masa 2 minit. Okay, dapat? Okay, kita mula dari, dari mana, mana? P ke S kan? P, S. Okay, boleh kita mula dari P ke S. Okay, setnya adalah P, S. Lepas tu P, S ada dua. Eh? Dua bucu ke bucu ni. Dengan melalui satu sisi P ke S P ke S eh. Lepas tu S ke Q okay. P ke S pertama P S kedua Lepas tu S Q pertama S Q kedua Selanjutnya S ke R S ke r, ke okay, S ke r kan? Ke okay, apa lagi? Ya yeah, kita boleh ambil P ke r, P ke r. Lepas tu kita boleh ambil daripada Q ke R. Q ke R. Ataupun R ke Q. Okay. Q ke R. Okay, lagi satu apa dia? Lagi satu pasangan. Bucu ke bucu apa dia? Ada tak lagi satu? Ada tak lagi satu? Bucu ke bucu? Bucu. Okey, SQ, SQ ada dua kan jalan. Satu sisi yang lurus, satu berbilang. Okey, berbilang tepi. Siap pasangan ni. Lepas tu SQ, SR. Okey, ada PQ. Ada PQ. Okey, PQ kita lihat tadi. PQ. PR QR kan PR QR Ke okay, ada lagi tak? Ada lagi? Ya, yeah, R ke R. Gelong ni eh. R ke R. Seluruhnya. Bilangan dajah. Apa rumus bagi bilangan dajah? Cikgu dah bincangkan dalam kertas satu. Minggu lepas. Dalam FB Live. Boleh tengok uh, rakaman FB Live cikgu. Atau boleh lihat saluran YouTube cikgu. Cikgu Syam Ajebra TV Cikgu Syam Ajebra TV Tajuknya Kertas 1 Percubaan Bagi SPM SBP Sekolah Berasrama Penuh 2021 Ya yeah, Bab 5 Okey, rubah sini apa? Dua darab E kan? Dua darab E. Jadi kita mesti tahu bilangan sisinya. Berapa bilangan sisi dia? E dia? Nah, cuba kirakan berapa bilangan sisinya antara bucu ke bucu. Berapa bilangan sisinya antara bucu ke bucu untuk kita cari bilangan E dia. Bila kita tahu bilangan I, baru kita darabkan 2 untuk mencari bilangan darjah. Untuk mencari bilangan darjah. Boleh? Okay, boleh respon berapakah bilangan sisinya untuk rajah 11 ini? Berapakah bilangan sisi untuk gambar rajah ini? Ya, sembilan eh. Sembilan kan? P ke S. Satu, dua. P ke R. Tiga. Empat. Lima, enam, tujuh, lapan. Dan bilangan gelong ini satu sisi. Jadi sembi, sembilan. Betul sembilan? Ada yang dapat sepuluh tak? ataupun kurang daripada 9? Semua dapat 9, kan? Eh? Baik, kita masukkan dalam rumus darjah 2i. Jadi 2 darab 9 18 eh. Jawapannya 18. Okey, kita pergi kepada soalan 3. 3B. Okay, tadi 3A kan? Ini 3B ya. Eh? Untuk bahagian B ada 2 bahagian soalan. Okey, bahagian 3B ini maka penuhnya berapa? Maka penuhnya 6 Eh? Yang 3B itu 3. Jadi berjumlah 9 markah. Kita baca soalan. Zul seorang penghantar surat. Setiap hari dia ditugaskan untuk menghantar surat beberapa buah syarikat. Tentu dengan menggunakan motosikal mengikut jarak minimum. Jarak dalam kilometer. Eh? Dan laluan yang digunakan antara enam buah syarikat A, B, C, D, E, F ditunjukkan dalam jadual 11. Okey soalannya. Rasakan jadual 11 lengkapkan rajah pada ruang jawapan dengan melukis graf pemberat bagi laluan Azizul. Baik, dia dah bagi beri, beri bucunya, bagi hints pada buku jawapan. Kita boleh lihat di B2 ni. Okay, jadi, kita salin balik. Okey, berpandukan pada jadual. Kita mula daripada A ke B. Eh. Jadi, kita saling balik bucu ni. Kita terlihat, lihat jadual. Nampak tak jadual tu? Nampak tak jadual tu? Kita mula jadual daripada atas sekali. Okey, bagi kolom pertama. Kita lihat A ke B. kita lukis A ke B. Berapa pemberatnya? Tiga eh. Lepas tu A ke C. Pem, berapa pemberatnya? Dua eh. Dan seterusnya B ke A. Okay, A ke B, B ke A sama juga eh. Tiga je. Tak perlu kita lukis balik. Dia ulang alik eh. B ke A, A ke B. Maksudnya dia pergi ke syarikat. Lepas dia balik ke bada. Dia pergi A ke B kepada syarikat lain. B ke A ke syarikatnya balik. Untuk mengambil surat-surat untuk dia pergi ke tempat yang lain. Lepas tu, B ke I. E. Ada B ke I? E? B ke I, e. pemberatnya 2. Seluruhnya, F ke B ataupun B ke F. Ada B ke F. 5. C ke D. Okay. C ke D kolom yang ketiga ni C ke D. Okey, kolom yang D ni ada pemberatnya berapa? 5. D ke E ataupun E ke D. Dia berulang eh. E ke D, D ke E. Dalam jadual ni. Yang berulang. Kita buat sekali saja. DKF pemberatnya 2 akhirnya F ke I e, eh? F ke I e atau I e ke F pemberatnya 1 boleh? jadi kita dah lengkapkan rajah pada ruang jawapan dengan melukis graf pemberat pergi laluan Azizul eh? baik ada soalan? Biar ada soalan? Okay, soalan dua. Lukis satu graf terarah. Terarah ni maksudnya ada anak panah mewakili laluan sehala dengan jarak terpendek memula dari syarikat A ke semua syarikat lain seterusnya nyatakan jarak terpendek itu okay, kita cuba cari jarak yang terpendek manakah jarak, jarak yang terpendek Bermula daripada mana? Eh? Daripada syarikatnya A ke semua syarikat yang lain eh Jadi kita nak mula dari mana mana ya eh? A ke C ke ataupun A ke B A ke C ke ataupun A ke B Kalau kita pilih A ke B jaraknya lebih panjang berbanding A ke C kan tapi selalunya kita lihat C ke B. Kita kalau kita pilih A ke C. A ke C tahu eh? Di mana? Bila kita refer pada jawapan B jawapan B1 ni. A ke C Jarak ya lah, dia 2 kan? 2 kilometer kan dia menyatakan unit dia kilometer kan? Betul? Ya betul lah. Eh? Tapi kalau kita pilih A ke C dia akan lalu C ke D 5 km. Tapi kalau kita pilih A ke B 3 km di mana jaraknya lebih jauh berbanding A ke C. Lepas tu dia lalu mana? B ke F sama jaraknya. Maka kita boleh pilih A ke C, C ke D. Betul? Itu yang jarak yang terpendek. Okey, untuk permulaan. Untuk langkah pertama Lepas tu kita nak pilih D ke E E ke F ataupun D ke F atau kita pilih D ke F F ke E ataupun F ke B Dia mesti lalu semua ni eh. Tapi jaraknya antara D ke E, E ke F berbanding dengan F ke D, jaraknya lebih kurang sama kan? D ke E, E ke F, D ke F 2 kilometer. Kalau kita pilih D ke E, E ke F, 2 km juga. Tapi kita akan akhirnya untuk pergi kepada syarikat yang akhir, F ke B, 5 km. Maksudnya jaraknya lebih jauh. Tapi kalau kita pilih D ke F, 2 km, F ke E, 1 kalau kita pergi ke cakap F dahulu tapi kita boleh naik semula ke E untuk lalu jarak yang lebih pendek E ke B. Itu 2 km. Boleh? Jadi kita tak perlu pilih F ke B eh. Pilih jalan lain atau sisi bucu ke bucu yang lain yang punya pemberat yang lebih pendek eh atau jarak yang lebih pendek. Jadi A ke C 2 km, C ke D 5 km. Okey kita pilih D ke F eh. Instead ataupun daripada kita pilih D ke E eh. Kita pilih F ke D ke F. Maka kita boleh naik balik ke F ke E. Okay, D ke F 2 km. F ke E 1 km. Dan akhirnya E ke B 2 km. Okay, boleh? Okay, seluruhnya soalan mahu apa? Seluruhnya soalan mahu apa? Okay. Soalan mahu nyatakan jarak terpendek. Maka kita tambah semua jarak yang kita dah lukiskan. Itu gambar rajah terarah tadi. Itu A ke C 2 km, C ke D 5 km. Kita tambahkan 2 tambah 5 tambah 2 F ke D ke F. Lepas tu F ke E 1 km, E ke B. 2 km. Okey, berapa kilometer semua? Berapa? Aizulul telah menghantar kat surat tu Berapa jumlah jarak kilometer yang telah dilalui? Tiga kan? belasnya. Okay, tiga belas kilometer. Tiga belas kilometer. Okay, boleh buat jalan kerja di sini. Tambahkan dua tambah lima tambah satu tambah dua tuliskan unit dia 13 km 13 km jadi berakhirlah sesi untuk perbincangan soalan kertas 2 percubaan bagi SPM 2021 untuk bab 5 rangkaian dalam teori graf maka kita akan jumpa lagi mungkin Ahad ataupun Selasa depan untuk kita bincangkan pada bab 6 kertas 1 ya. Boleh? Okey, nanti kan kelas cikgu nanti minggu depan hari Selasa pada waktu yang sama pukul 8 malam hingga 8.30 setengah. Jumpa lagi semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam. Bye-bye semua.